Pokok buluh halus ni pun ada sarang burung sarang burung. Oh, dah kosong, dah terbang punya. Telur lah, kosong. Pokok buluh kuning. Kosong lah. Agaknya orang lalu dia nampak dia lari. Pokok buluh kuning ni. Ni kalau besar kita cantas lah, potong lah buluh kuning kan. Ini pokok puding. Puding. Tak siram air mati pokok. Ini pokok keladi. Pokok keladi bunga. Pokok keladi bunga